Ah, tunggu apa lagi? Ah, saya pun nak pergi ni. Jom kita pakai pergi. Hati-hati bawa motor, bawa kereta, hati-hati. Yang penting sampai Istimak Terbawi. Sambil-sambil, Istimak Terbawi ini memang menarik sebab dia boleh jumpa ramai kawan-kawan dan dapat macam-macam pengisian. Tok-tok guru, tok guru presiden dan banyak lagi lah. Jadi bermusafir daripada jauh tu berbaloi lah. Jumpa ramai orang dan dapat banyak pengisian. Kalau balik tu memang kenyang lah. Kenyang dengan macam-macam makanan, makanan jiwa dan makanan perut pun kenyang juga. Jom, saya nak pergi ni, saya nak pergi ni. Doakan saya selamat. Nah. So, kita jumpa dekat sana. Perlis, Istimak Terbawi, Dewan Pemuda PAS Malaysia, Dua Perlis, Indah Kayangan. Okey, bye-bye. Assalamualaikum. Jalan dulu. Adios.